Syaban adalah bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita perbanyakkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Jumaat juga malam untuk banyakkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan malam ini bertemu dua keistimewaan itu. Syaban beserta malam Jumaat. Maka kita dibukakan oleh Allah Ta'ala, diaturkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kita banyakkan baca selawat pada malam ini, dengan kita baca maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan sebagaimana kita dengar oleh Ustaz Ismail katakan tadi, kalau kita dapat permulaan yang baik, mudah-mudahan sampai terusnya baik, sampai penghujung yang baik. Amin. Dan kita berada di ambang bulan besar, bulan Ramadan. Allah teruskan tuan-tuan sekalian. Sudah kita bersihkan diri kita, minta ampun Allah Ta'ala dalam bulan Rejab, maka dalam bulan Syaban ini pula maintain, kekalkan suci diri kita, kekalkan kita tak buat dosa, kekalkan jauh daripada maksiat. Nafsu kita nak buat maksiat dalam bulan Rejab, nafsu kita nak bikin benda tidak-tidak dalam bulan Rejab. Maka kita bilang jangan wahai nafsu, postpone, trikkan nafsu kita, postpone. Dalam bulan Rejab tak boleh buat, dalam bulan Rejab tak boleh buat, ini bulan pengampunan, orang-orang istighfar, orang-orang puasa. Aku nak buat nantilah, habiskan bulan Rejab. Dah masuk bulan Syaban, dia bilang sekarang dah bulan Syaban, dah kesan Rejab. Bilang buat bodoh saja dengan dia. Sudah, aku nak tunggu Ramadan pula. Sayang, aku dah baca istighfar dalam bulan Rejab. Itu pun aku tak tahu dosa aku begitu banyak. Allah memang pengampun. Allah memang menyediakan pengampunan. Walau kita datang dah bawa dosa sepenuh permukaan bumi pun Allah Ta'ala sedia nak ampunkan kita. Tapi kitanya tu dah istighfar dengan sesungguh-sungguh hati ke belum? Kita tu dah betul-betul menyesal ke belum? Kita tu dah betul-betul penuhi syarat taubat ke belum? Walaupun kita sudah sebulan dalam bulan Rejab kita istighfar, tetapi dosa kita bertahun-tahun setiap minit. Ingat, walaupun kita alhamdulillah baca istighfar Rejab setiap bulan, setiap malam kita baca sepanjangnya, tetapi jangan lupa dosa kita sudah berpuluh tahun, kita baru baca satu bulan. Dan itu pun setakat 10-20 minit saja kita baca istighfar itu setiap hari. Dosa kita sudah berpuluh tahun, dan dosa kita hari-hari setiap minit, bukan hanya setiap jam. Setiap minit kita ada dosa. Tidak ada dalam satu ruang waktu yang kita tidak berdosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur kita digerakkan oleh Allah Ta'ala untuk istighfar. Syukur kita diberikan oleh Allah Ta'ala untuk taubat kepada Allah Ta'ala. Namun harapnya kena terus harap agar Allah Ta'ala ampunkan dosa kita dan maintain kekal keadaan kita gini sepanjang bulan Syaban juga. Bersihkan. Kalau ada nafsu kita sudah mohon pada kita, nafsu kita sudah meringit, ni bulan Rejab dah habis ni, apa lagi? Nanti dah bulan Syaban dah tak boleh bikin macam-macam. Bulan Syaban dah ni. Buat bodohkan saja nafsu kita. Wahai nafsu, aku dapat peluang istighfar dalam bulan Rejab tu pun aku dah syukur. Janganlah nak suruh aku berdosa lagi dalam bulan Syaban ini pula. Nanti nak minta peluang istighfarnya bila nanti? Bulan Rejab akan datang lamanya. Dan sekarang aku nak menggunakan kesucian ini, aku nak menggunakan kesucian yang aku harapkan ini, aku nak menggunakan fokus aku ini untuk menyambut bulan Ramadan, untuk masuk bulan Ramadan. Janganlah kau kotorkan aku wahai nafsu dalam bulan Syaban ini. Nanti aku kandas tak dapat masuk bulan Ramadan. Syukur Allah dah berikan aku peluang dalam bulan Rejab, sehingga aku dapat istighfar, sehingga aku dapatlah mengisi sedikitlah waktu aku untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan ini Allah Ta'ala bukakan peluang, menjadi kunci untuk kita dapat masuk dalam bulan Ramadan dan dapat buka kunci segala pintu anugerah dan sir-sir daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka jangan kita karatkan kunci itu dalam bulan Syaban ini. Maka jangan kita hilangkan kunci itu dalam bulan Syaban ini dengan kita melakukan maksiat-maksiat. Mohon terus pada Allah Ta'ala, fokus terus pada Allah Ta'ala. Bahkan kalau dalam bulan Syaban ini tuan-tuan sekalian, alim-alim ulama makin tambah ibadatnya, bermacam-macam ibadat. Kalau dah kita bilang sebut ulama tu siapa kita nak contoh ya, ulama-ulama Hadramut lah, mereka banyak ibadat kepada Allah Ta'ala. Ulama-ulama ahlillah semuanya itu mereka. Saya tak tahu sebab saya tak pernah pergi Syaban di negeri Mesir. Mungkin di Mesir lebih lagi. Saya tak tahu, saya tak nak pergi negeri Abu Dhabi ataupun Dubai dalam bulan Syaban. Mungkin lebih, wallah alam, orang Abu Dhabi, orang Dubai kalau dalam bulan Syaban ni punya doa sampai menggelotor agaknya lah. Aku tahu, kita tak tahu kita macam mana nak cerita. Tapi yang kita nampak ulama-ulama Hadramut, kalau masuk bulan Syaban lain lagi suasana mereka. Orang nak ibadat, orang nak selawat, orang nak Ramadan, orang nak Rejab, orang nak puasa. Apa jadi dekat Ukraine dengan Rusia? Apa jadi dengan sana banjir, sana bah di Terengganu, di Kelantan? Kita ni sibuk dengan maulid kita, dengan zikir kita. Macam kita tak kisah apa hal ehwal semasa pulanya. Tak nak, mari tuan-tuan, mari kita lihat peperangan bagaimana, kita bersiap sedia. Wahai tuan-tuan, kalau banjir macam mana, kita pun gini. Itu semua dalam atur Allah Ta'ala. Itu semua dalam atur Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
dalam takbir Allah Ta'ala, bila air nak naik, bila air nak turun dengan kehendak Allah Ta'ala, bila nak perang tak perang Allah Ta'ala. Dan dah tentu bukan kita tidak prihatin, bukan kita tidak kisahani, bukan kita tidak risau, bahkan kita bimbang dan risau. Tetapi setiap orang ada tugas-tugasnya masing-masing. Alhamdulillah, kalau mereka sedang menghadapi gitu, kita di sini support dengan doa, kita support dengan munajat, kita hampirkan diri kita pada Allah Ta'ala. Setiap apa yang kita baca, setiap apa yang kita amalkan pada malam ni, bukan kiranya syok-syok kita sendiri, berdindang-dindang, bukan. Setiapnya daripada itu adalah menguatkan iman kita. Setiapnya daripada itulah kelantaran keprihatinan kita terhadap saudara-saudara kita yang di Ukraina, yang di Surianya, yang di Rusianya, yang di Hadramutnya, yang di Palestinnya, semua itu, yang sedang banjir di Kelantan dan Terengganu-nya, yang sedang macam-macamnya tu, semuanya tu, dan semua itu takdir siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Semua itu wajib mereka redai terhadap siapa? Terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Semua itu wajib kita takut dan kita prihatin kepada siapa? Kepada Allah. Maka malam ini kita mohon kepada Allah, kita dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu semua rencana Allah, dan kita mengibadat ini pun termasuk dalam rencana yang direncanakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau macam mana tengah sakit, macam mana tengah sibuk, macam mana tengah dalam bencana sekalipun, sembahyang tetap kena sembahyang tak? Sakit tu rencana Allah, sembahyang dalam rencana Allah juga. Orang tengah bingung, tengah gempa, masuk Ramadan, puasa tetap kena puasa tak? Tetap puasa, tetap kena puasa. Begitulah, perang ke, kemarau ke, banjir ke, yang ibadat tetap ibadat, yang zikir tetap zikir, yang munajat tetap munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan walau segelintir saja orang beribadat kepada Allah Ta'ala, dengan segelintir orang yang masih ingat kepada Allah Ta'ala, menjadi sebab terangkat bala, menjadi sebab turunnya rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kalau apabila turun bala, apa di mana saja tuan-tuan sekalian, nombor satu, kita kena jaga diri kita. Jangan terus kita tuding memang pasal orang sana banyak maksiat, sebab itulah turun bala. Tidak. Seorang alim, ketika berlaku satu bala, orang pergi jumpa dia, minta, Pak Habib, minta doa Pak Habib, mudah-mudahan bala ni diangkat oleh Allah Ta'ala. Apa Pak Habib tu bilang? Kau minta aku doa supaya bala ni terangkat. Kau tak tahu aku tengah cemas ni. Jangan-jangan bala ni turun lantaran aku punya dosa ni. Sebab kita sama-sama penghuni bumi, kita sama-sama kontribut dosa atas muka bumi ini. Maka kalau Allah Ta'ala turunkan rahmat lantaran satu orang, rahmat boleh turun. Lantaran satu orang juga bala boleh turun. Tetapi Maha Suci Allah Ta'ala masturkan penyebab bala tu tak kena bala. Kenapa? Itulah bala lebih besar bagi diri dia. Allah Ta'ala tak kenakan dia, biar dia tengok dan disangka orang lain kena lantaran sebab orang lain dia tak tahu pada diri itu bala besar pada diri dia. Maka Habib ni bilang, aku takut kalau bala tu lantaran diri aku takut ini nak suruh aku doa, siapalah aku? Tak berani. Seorang wali pada zaman itu diilham oleh Allah Ta'ala, kabarkan Habib itu, ini bala bukan lantaran dia. Tapi kerana sikap dan attitude dia seumpama itu, Allah Ta'ala angkatkan bala. Allah Ta'ala angkatkan bala itu. Begitu kalau ada apa bala pun di mana semua, kita boleh tolak dengan doa, kita boleh tolak dengan bersedekah, kita boleh tolak dengan attitude kita sekali. Attitude kita berhimpun, kita takut pada Allah Ta'ala, kita tobat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita harap dengan itu Allah Ta'ala menjadikan itu sebab terangkatnya bala dari diri kita dan juga saudara-saudara kita. من أنا لولاكم كيفما حبكم كيفما أهواكم من أنا